Ceburi bidang pengeluaran makanan bagi mengurangkan kos import makanan negara. Itu saranan Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Angkasa kepada koperasi di luar bandar. Menyempurnakan. Presiden Angkasa Datuk Seri Dr. Abdul Fattah Abdullah berkata ia berikutan kebanyakan ahlinya mempunyai akses kepada tanah milik mereka untuk diusahakan, terutama membabitkan tanah tebiar. Pihaknya sentiasa mencari peluang untuk meningkatkan pengeluaran makanan negara melibatkan koperasi penternakan, pemrosesan, pembekalan dan logistik. Koperasi-koperasi luar bandar ini untuk melihat peluang-peluang perniagaan baru, khususnya dalam konteks semasa ialah keperluan untuk memperbanyakkan lagi bahan pengeluaran makanan. Jadi koperasi-koperasi ini perlulah melihat aktiviti baru sebagai ternakan, tenusu, mengeluarkan bahan makanan, sayuran, buah-buahan. Dan kita tahu negara kita mengimport tiap-tiap tahun lebih daripada 50 bilion bahan-bahan makanan. Beliau berkata demikian selepas kursus pemantapan jati diri koperasi dan sesi dialog bersama Presiden Angkasa di Kampung Semerting, Pelangai, Bentong, Pahang. Tambah beliau, usaha itu secara tidak langsung membantu pelan dasar sekuriti makanan negara serta menurunkan harga barang keperluan asas rakyat.